Perintah tahanan reman dikeluarkan Magistrat Nur Dahlia Azmi mengikut Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah. Difahamkan tiga guru berkenaan berusia antara 24 hingga 37 tahun adalah dari tiga kawasan Negeri Sembilan itu Seremban, Labu dan Mantin. Kesemua mereka disiasat di mengikut Seksyen 8-1 Akta Rahsia Rasmi 1972. Setakat ini, seorang guru besar dan dua guru bersama seorang ejen insurans direman Isnin lalu, manakala seorang jurutera dikenakan perintah reman semalam. Seramai 10 individu telah diambil keterangan, terdiri 6 pegawai Lembaga Peperiksaan Malaysia, seorang wartawan dan tiga guru.